Ma'am, welcome to JC channel. Good evening, ma'am. Hojik, I ko JC ki masung abulegi. Bawain ni chana bawain na kogi megi din na tapo kogi noodles hobi tor mani. Yam surprise mo na. Ma'am, na kogi mani kuda yam chana ba kogi ma'am 3x, 5x ka 2x ka hai na kogi spicy noodles niya to. Sidi karam mo na di sidi thad raya to po brand male. Ma'am, jo kogi bulldog. Hot chicken flavor remnant hai. Aisi je mobile ki mobile ki taste option mobile ni hogi to to kuch isi ho jab surprise kuch isi khang de. Aalu kuch isi ne chaab hum dega su. Aay ten hoy na free ke na hoy na. Maag de mukta megi su megi mo haroga. Maish nakan thami ho ma saang hum dega de to isi khang de. Aay tumi na bolega toroga video je number ni. Hoy na chaab na ma call ni. Call karna ma na hum dega situation de mobile ni ready kuch. Aalu ma kuch hobi suri ma ambition sam. Kerja juga main nanti kena susu pun kambing itu ni, jadi main instruction series itu pi bo, main hoga juga na, yang pasalnya pi jenis instruction tu, mesti ini ahi mesti jadi hoga juga main tu semai juga, mungkin ada juga apa jenis pakai ramu tu 600 ml of water low, pakai ini kita approximately 1.2 liters of water, jadi sih je liter ramu tu, kadang aduh lagi maya aku orang ni, mesti jadi ahi mesti apa ya, ahi apa jenis juga, ahi sih jadi ramu sorry tu je. I came to write the mock-up song on hockey man. I need to get a nini. Or then I will learn that I'm a saw cook and the guy no idea and I need to go into any. How will I? No, it's all I'm doing so. Happens that I need. Si nak orang mungkin juga ini flavour ada ni. Si nak orang mungkin mungkin sos tu malay. Jadi si nak orang mungkin kesan yang aku mungkin no malay mungkin flavour gua muka. Jadi mungkin dia tu i. Si instruction ni mungkin ini dia mungkin juga min mengamuk. Macam ni urut yang ping leh si gua. Jadi min mengamuk solo itu sing je lop tuh kuai. Around semua kau gigi spoon nipan, mungkin sing angkak, ya mungkin tapi orang mau hidup raya, sing itu juga masih jauh gigi, mai gigi liquid sauce happy juga, itu juga 30 second mungkin fry tu juga, itu juga luar macam tu, kau gigi mai gigi flex, mai gigi flex, mai gigi flex, flex apa sih je, file sih cair, kan dah sabi ani hai, sing aku tung 5 minit, tung song dia. Mana orang cakap macam tu, mana cakap sah macam mana kita mesti kau, mana dia megi sani ni, mana orang cakap macam tu, mana kita semua kena sihir nak kau kentut juga, cuma lagi megi tu hobi lagi, mana mana awak mau main ni hobi lagi, ani je. Sanci apa sekarang? Ha. 我吃了，可我吃了。妈呀，没事，直接回去录完了，5 minutes，反正一星期读下来，这个，从哪肯定是那，买些麻辣烫，他们买过些些，些个会那拿过来炸，我们就说，先么子麻辣烫皮了。妈呀，没吃多些嘞，我这一星，我弄的可当个人要些，要得嘞。 สิมาเกี่ยวกับโซเชียลสิสิไอ้ฮับซึ่งจะอะไรเกี่ยวสิฮับกับมารูมาไม่มารูเอาไปสิจะเอามาสิ่งนั้นมารูคีมารูคีเพียสเอามาสิ่งนั้นซาดูมาเลยอันนี้อะไรตัวเชี่ยแค่นั้นอันนี้ชูบกี้ मोरो के पैसे हाँ पमातूं दा मैं है तो कोई की 30 सेकेंड मुंतंग कोई की स्टीयर तोड़ोगा तो भी हुआ है 30 सेकेंड हुआ आतंग मुझे फ्राई तोड़ोगे मोरो को नहीं मिला है अब ले हो जी कब तो ले हो जी जी सीधे साब हम तो मानते हैं
Dari itu mayam sunah kan tak? Kalau tu pergi angang itu bukan masih luar eh, sih jahar eh, sih muka cara ke? Sih mana luar eh, mayam. Dari dia kau sih cuma 30 second je kahar moni. Sih kau sih jahar ke? Jadi kau aku hot serve tolong ke mawai ni. Luar eh. Ayi masih jaya saya flex sokar caj senjaya ke, sih kerja awak mana? Apa tu jaya? Kau ibu bapa nanti kau ni masuk pentos. Ayi masuk apa ni? Sina, so makan sina. Kau yang boleh gigi cakap sina. Ama masak aja nak kau jadi gigi. Mak ayi pun sokar yang mahu dah jadi, bisa lagi ni. Mak ready leh, kau yang boleh ready leh. Mak ini cakap apa? Kini jere, ayi Jesse, I'm surprised when you come jere again. Masuk lagi anda sih dah cahaya bahagia. Jesse, mungkin cakap lo, papa kau lu deh. Mungkin ni mungkin mungkin anak gune. Noodles, anak gune. Cawol, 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 jadi mayam. Kau Jesse udah hari ni. Cao, cao, cao. Kamu ini sih. Cari sih kok. Ya. Kamu ni. Kamu sangat sih. Apa yang? Kamu ni apa lah? Kamu ni. Kamu ni. Kamu jadi. Cari. Cari. Cari lodo. Ini cari. Cari. Kamu cari ni apa? Kamu jadi. Kamu jadi. Kamu jadi. 你要不啦？家里边。哈。我这里有的。我本来是有的。哎呢？啥给你吃的？没啥的吃。好。嗯。吃好不啦？你吃好不啦？走走走。我吃好吧。啥的？哈哈。走走走走。阿哥，那我就先，那我不。阿哥。你啥意思？阿不，给他一路，给他一路，阿不得一路。新海鲜，差你东西。是。呀，对不对？ 啊，走啊走啊走啊走啊！啊，你跟走。啊，走走走走走走走。啊，为啥用？啊，为啥用？啊，不咯。跟着你呢。哈哈哈哈哈哈！哈哈哈哈哈哈！哈哈哈哈哈哈！ 我就没找个肯定有道理，不然老子莫查到这个来。你这个哪个能搞不了？搞不了发啥狗嘞？我上次的呢。我上次能不搞了得了？ 走走走走走！拿三瓶吧，不是。愿意。妈呀，我看见老弟，麦基回吧。麦基的，那他妈媳妇都不在了，不行。下一组的。杰西，下下走。已经给灯关了，哈子西啊，去。 มิลจะแก่หรอมิลพิโรล่ะซึ่งเดี๋ยวนั้นนับไปหมดสามละไม่ติ้งบ่ติ้งบ่ยังไงอ๋อไม่หุบตัวบ่ฮะเอาไปหมดสามตัวหรอใช่ฮะไอ้เบ็ดสบายใจจะหายเงินเดียวจีกันนู้นล็อกคอได้ไหมวิธีนี้ล่ะลอยจะลอยจะตัดตัวเลย ใช่ป่ะโมรำซาบล่ะซาดิซาเดียวซาบงบล่ะอ่าไปหมกซาไม่ได้เคยเล่นบ้างเดียวแล้วตัวนี้ซาเนี่ยมีซาดำมีเลยซาดูสิให้ดูด้วยดูดูสิโชว์โชว์โชว์
Ajay, Jisi ke samam jo piye Ajay? Sada sada sada, kabli logi dure. Chow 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 chow. Kabli ka kam ho re. Ya Ajay Jisi ya, kabli kum dure me. Halo chalo. Kabla ya, jadi logi dulu sih. Nam kau tuh Remi. Kabla. Megi competition dan kau yang pilih ini adalah pertama. Oh, Megi competition dah. Lepi macam, bye bye. Oh, ya. Sakale. Oh, tuh last ni nukia. Kau jisi give up tak kerana? Jadi competition je kabel ni fasta re, kabel ni lebih sengk re. Mereka kabel ni placing view. Wah. Hai boleh si. Luai re si. Jadi kabel ni kamyah si. Mana fasta re kau? Ya fasta re. Jadi Megi ay Megi kerja pi competition ni re. Jadi si last out re. Si last out re Luai de. Bye bye. Jisi bye bye. Okay. Mayan tadi bye-bye di hero tu na. Guys, I guess that's not spicy yet. Such little. But when I grow up, I can eat all of this. Because I'm small and I don't eat a lot of chili. So, I'm going to eat a lot of chili. Guys, I can't eat a lot of chili. Don't miss any new videos. Bye-bye. I'm going to eat a lot of chili. Bye-bye, Mayan. Bye-bye, Mayan. Bye-bye.